Assalamualaikum, kembali lagi dalam channel Detulin. Aku Jasmi bin Muhammad Zain. Hari ni aku nak show off sikit dekat korang. Aku nak show off kat korang my Artisan keycaps Pokemon series daripada MKB MY. Ini Bulbasaur, ya, aku dapat special Bulbasaur, Squirtle, Charmander dan Pikachu. So a simple video je, aku just nak share dekat korang betapa jadi lainnya keyboard aku ni bila ada collection dekat tepi ni. Of course dia ada banyak pilihan, tapi aku decide untuk collect starter Pokemon untuk Generation 1. Dan baru-baru ni dia ada lancarkan a new series. Ada Charizard, ada Blastoise, Venusaur je tak keluar lagi. So it's okay, yang itu ada orang lain boleh kumpul. So aku dah complete starter Pokemon untuk Generation 1. Dan dia buatkan macam ni, aku rasa macam aku nak ada lagi satu keyboard, mechanical keyboard. Dan aku nak kumpul another series pula daripada MKB. So itu saja video kali ni. Kalau korang berminat dengan Artisan keycaps ni, sangat unik. Korang boleh pergi dekat bahagian description, just tengok dekat link sana, usah-usah yang mana mungkin ada yang berminat, dan just klik dekat situ, korang boleh terus beli. Dan boleh guna aku punya promo code untuk dapatkan diskaun. Okay, itu saja video kali ni. Jangan lupa untuk subscribe Detulin. Aku Jasmi. Assalamualaikum.